everyone, welcome to my channel Sabrina Avalon. I will be sharing content about my English lesson, basic ICT tutorial, TKRS, and also reviews about movies and drama. If you don't want to miss out, please make sure that you click the like button and also subscribe to my channel. Click now! Hello, Assalamualaikum. Welcome to my channel, Sabrina Avalon. Hari ini saya bawakan lagi tutorial mudah dan simple untuk login ID DELIMa di dalam telefon, save dan juga terus buka Google Classroom daripada telefon. Okay, dengan cara ini dapat elakkan untuk kita login berulang kali ataupun tertukar akaun dan sangat sesuai sekiranya telefon tu dikongsikan oleh beberapa orang, seperti ada anak 2-3 orang share satu telefon. Tak ada lagi isu tertukar akaun. Baik, langkah pertama kita kena download apps Google Classroom daripada Play Store. Install. Baik, perlu diberi peringatan sekiranya anda ingin buka Google Classroom menggunakan ID MOE dengan telefon bimbit atau smartphone, anda perlu set password. Okey, kena set security sama ada password nombor ataupun pattern. Itu memang dia punya security. Okey, kemudian kita pergi ke Google. Okey, jangan pergi ke Google Chrome. Bukan yang ini ya, pergi ke Google. Biasanya di dalam folder macam ni. Tekan Google, akan keluar paparan macam ini. Okey, tekan di bahagian atas sini, sudut atas kanan, akan keluar macam ni, manage your Google account. Pergi ke bawah sekali, add another account. Okey, pastikan yang itu anda. Okey, masukkan email. Tekan next. Seterusnya masukkan password. Okay, kemudian tekan I agree. Save. Letak username untuk ID tersebut. Okay, seterusnya anda akan tengok di bahagian atas ni, akaun tersebut telah ditambah ke Google phone anda. Okay, macam ni saya dah ada banyak tambah akaun ya. Okay, sekarang ni anda tutup Google, terus sahaja ke apps Google Classroom. Tekan get started. Okay, pilih email MOE tadi. Tekan OK. Terus masuk ke dalam Google Classroom anda. Okey, sekiranya ada 2 anak, 3 anak menggunakan telefon yang sama, hanya ulang proses add account dan boleh tukar terus antara account. Tak perlu lagi login untuk setiap kali masuk ke Google Classroom. Hanya boleh tukar-tukar terus. Ini contoh ya. Akaun saya terus tanpa perlu login. Okey, yang ini tak ada kelas. Macam tu saja untuk memudahkan anda buka Google Classroom dan gunakan Google Classroom melalui telefon. Okey, sebaik saja anda add seluruh apps yang berkaitan dengan Google juga amat mudah. Contoh Google Meet. Bila anda nak masuk Google Meet, anda hanya perlu tukar macam tadi. Saya tak dapat nak open ya sebab saya punya security. Jadi Meet tak benarkan record. Okey, itu sahaja daripada saya. Tutorial simple dan mudah berkaitan dengan ID DELIMa dan Google Classroom. Sekiranya anda mendapat manfaat daripada video ini, jangan lupa tekan like dan subscribe to my channel. Thank you everyone. Bye.